Hai hampa, hari ni bos ANAS nak make up Bella. Look Emma mak embong tapi bersih putih-putih dodoi. Jom kita. Hai, Assalamualaikum. So macam biasalah, makeup tutorial kali ni oleh saya. First kita akan pakai Saka Kelopak Bunga. Beauty oil serum ni memang best sangat-sangat. Dia senang cerita, senang meresap kat kulit. Nak blend foundation senang, blend dengan concealer senang. Lepas tu buat muka korang nampak moist, glow Glow dengan berminyak macam lepas kita simbah air goreng pisang tu beza, okay? Dia glow, membuatkan muka korang nampak macam letup. Okay, next kita akan pakai eyebrow pencil. Kita akan guna spoolie dia berus kening dia, kasih cantik, kasih tercacak-cacak gitu. Kata orang kalau nak tercacak itu mudah je pakai sabun. Nampak tak kening dia, nampak elok terletak. Dan kita lukis. Kita guna kod nombor 2. Kita lukis-lukis ujung-ujung dia. Nampak macam tak semenggah kan? Nanti dah siap nanti korang tengok menangis. Okey, lukis-lukis ujung-ujung dia. Lukis elok-elok. Kasih rata. Kasih kata orang nampak kening tu elok sikit. Dan inilah rahsia dia. Kita conceal menggunakan ANAS concealer. Lepas ni korang menangis tengok kening dia cantik. Conceal ikut bentuk yang kita nak. Janganlah korang ikut bentuk highway pula. So kita conceal. Korang tengok lepas ni kening dia terus jadi macam wah, kening dia macam tu. So slowly buat betul-betul, kasih dia cantik. And then ayo, nampak tak kening dia korang? Ya Allah, kening dia terus cantik. And then next kita pakai concealer. Kita pakai kod caramel dengan tan. And then kita dab menggunakan apam Tiffany. Dab. Nampak tak muka dia? Ayo, cantiknya. And then kita set pula menggunakan loose powder ataupun translucent powder. And then next kita akan contour. Yang mana sesiapa yang muka sebesar planet apa benda tu, kita contour kasih kecil. Kita shading kasih kecil bagi nampak macam ada definisi lah muka tu. Tak adalah muka macam pop macam tu kan. And then hidung, siapa hidung yang macam ala-ala jambu-jambu air ranum, masak ranum tu bolehlah shading kasih macam hidung dia macam kecil betul. And then kita shading pula kat dahi tu bagaikan padang bola tu jadi kecil. And then kenapa kita tak bedak bawah mata? Sebab kita pakai eyeshadow. Supaya macam berlebihan eyeshadow tak adalah tiba-tiba terjatuh bawah mata jadi hantu pula. And then kita pakai eyeshadow Matteness. Ni best gila. Kalau korang nak buat look natural ke, look daily ke, eyeshadow ni memang best. First kita pakai colour ujung sekali. Allah tak nampak benda nama colour tu. And then yang second kita pakai colour nombor 2 pula daripada kiri. So korang blend and then lembut-lembut je. Colour ni memang daily. Matteness palette ni memang best gila. And then korang pakai ANAS highlighter yang saya rasa dah pun sold out ke ada lagi. So pakai kat ujung-ujung macam tu, nampak tak? Nampak macam mata macam, lepas tu tengah-tengah macam tu nampak macam ayo nak menangis macam tu. Orang tengok korang pun macam aduh macam tu. Then kita pakai eyeliner. Okay, konsep yang tengok macam cikgu saya make up Imam Maimun tu kan, dia pakai ujung-ujung je, light-light je, tak adalah tebal. And then dah pakai macam tu, kita pakai mascara sikit-sikit je pakai. Okay, tak payah nak over-over sangat. Yo, terus siap. And then selepas pakai mascara tadi, kita pakai highlight kat mana tau? Kita letak, nampak tak? Saya letak kat eyelid tu, letak kat ujung bawah tu bagi macam nampak macam basah-basah macam tu kan. Next kita pakai eyeshadow stick. Eyeshadow stick ni kod Kashmir ni memang best gila. Nampak macam mata korang berkaca-kaca macam tu. Sesuai lah kalau korang nak pakai untuk nikah ke, tunang ke dan sebagainya. Ni pakai mascara bawah mata bagi nampak efek doll manis macam tu. Next kita akan matchingkan Peach Please dengan Love Rosy punya blusher bagi nampak efek muka dia macam aduh manisnya coral lah. Macam coral tu, korang gabungkan dua akan dapat colour ketiga which is coral. And then kita pakai highlight. Korang tengok highlight dia dia macam wah, macam tu. Muka korang nampak macam disimbah cahaya matahari. Letak hidung sikit, letak atas bibir sikit bagi nampak muka korang radiant. Dan letak lip gloss sikit. Lip gloss ni memang best sangat-sangat. I promise you, best gila lip gloss ni bagi nampak macam bibir dia sihat. Dan kita pakai lipstick. Lipstick velvet ni kod L. Okay, nampak tak? Colour dia lawa sesuai dengan semua jenis kulit. Nampak tak? Bibir nampak macam freshnya muka dia. Lipstick ANAS ni memang best. And then dah siap. So cantik macam tu. Nampak tak muka dia? Aduh muka dia. Daripada tadi dan selepas ni sangat-sangat berbeza. Sesuai lah. Kalau tak jadi Emma Maimbung ke, jadi Emma Melambung ke, yang penting muka dia nampak macam fresh. Kalau untuk tunang ke apa, flying kiss pula dia. Okey lah, tu je lah, tak kuasa dah. Okay, bye.
ANAS.